Tajuk, Hossan Leong. Di sebalik tawa, sebuah kehidupan mewah di balik tirai samaran. Siapa sangka, di sebalik jenaka bersahaja dan senyuman mesra yang sering menyapa penonton Singapura selama berdekad-dekad, tersembunyi sebuah empayar kemewahan yang tidak terbayangkan oleh sesiapa. Pada usia 55 tahun, Hossan Leong, pelakon, pelawak, pengarah dan ikon kebudayaan tanah air, telah melangkah ke satu fasa kehidupan yang hanya mampu diimpikan oleh kebanyakan orang. Dari pentas teater ke penthouse mewah, bertingkat 47 yang menghadap Marina Bay Sands, Hossan bukan lagi sekadar bintang hiburan, beliau kini adalah lambang kemewahan dan kejayaan yang diam-diam dibina tanpa gembar-gembur. Kehidupan Hossan hari ini ibarat naskah eksklusif yang hanya dibaca oleh mereka yang benar-benar dekat dengannya. Walaupun selama ini beliau dikenali sebagai seorang yang merendah diri, berpakaian sederhana dan jarang mempamerkan gaya hidup pribadinya di media sosial, namun hakikatnya Hossan memiliki aset yang membuatkan golongan elit Singapura pun mengangkat kening. Satu penthouse serba putih bernilai lebih 12 juta dolar Singapura di kawasan Orchard Road, lengkap dengan lift pribadi, studio seni bina akustik, dan kolam renang infinity pribadi, hanyalah sebahagian kecil dari harta miliknya. Tidak cukup dengan itu, Hossan turut memiliki koleksi kereta mewah termasuk sebuah Rolls-Royce Ghost edisi terhad, Tesla Model X Plaid, dan Aston Martin Vantage Classic yang telah diubah sesuai secara eksklusif mengikut cita rasanya. Setiap kereta mempunyai kisah tersendiri, dan beliau menyimpannya seperti menyimpan naskah skrip paling berharga. Salah satu bilik bawah tanah di rumahnya malah dijadikan museum mini khusus untuk memorabilia dunia hiburan, lengkap dengan kostum, prop, dan skrip-skrip lama dari zaman awal kariernya. Namun bagaimana Hossan mengumpul kekayaan ini? Jawabannya terletak pada kejelian dan kerja keras yang tidak ramai sedari. Selain daripada dunia lakonan dan komedi, Hossan telah lama melibatkan diri dalam pelaburan hartanah di luar negara. Beliau mempunyai beberapa unit kondominium mewah di Tokyo, Sydney, dan Paris yang disewakan kepada golongan ekspatriat. Tambahan pula, Hossan turut mempunyai saham dalam beberapa syarikat produksi dan firma kreatif di Asia Tenggara yang menjana pulangan jutaan dolar setiap tahun. Apa yang lebih mengagumkan, semua ini dilakukan tanpa meninggalkan akar seninya. Beliau masih aktif di pentas, masih mengarahkan produksi teater, dan tetap menjadi suara yang disegani dalam komuniti seni persembahan. Hossan juga aktif menyumbang dalam kerja-kerja amal, terutamanya dalam bidang pendidikan dan seni, dengan menubuhkan Yayasan Leong yang memberikan beasiswa kepada pelajar berbakat dalam bidang seni pentas. Ramai pelakon muda hari ini berdiri megah kerana pernah menerima sokongan terus daripada ikon ini. Tetapi di sebalik kemewahan dan pencapaian ini, terselit sisi kehidupan Hossan yang sunyi dan pribadi. Sisi yang jarang dikongsi pada khalayak. Beliau masih bujang, masih tinggal bersendirian walaupun di istana kaca miliknya yang serba lengkap. Dalam beberapa temu bual tertutup, Hossan mengakui bahwa kekayaan tidak semestinya membawa kebahagiaan mutlak, dan ada malam-malam sepi yang hanya ditemani piano Steinway hitam miliknya dan rak-rak penuh naskah Shakespeare. Apa yang menjadikan cerita Hossan Leong begitu menarik bukanlah sekadar hartanya, tetapi perjalanan diam-diam yang dilaluinya untuk sampai ke titik ini. Beliau bukan selebriti yang mengejar kemasyhuran di media sosial, bukan juga mereka yang mempamerkan kekayaan semata-mata untuk mendapat perhatian. Sebaliknya, beliau adalah lambang bagaimana ketekunan, keaslian dan kerja seni yang jujur mampu membina sebuah kehidupan yang bukan sekadar mewah, tetapi penuh makna dan pengaruh. Kini, pada usia 55, Hossan Leong bukan lagi hanya seorang pelawak yang membuat penonton ketawa di TV. Beliau adalah pemilik empayar senyap yang bergemerlapan di sebalik tirai. Dan walaupun banyak yang telah dikecap, masih ada sesuatu yang misteri dalam tatapan matanya, seolah-olah dia menyimpan satu cerita besar yang belum lagi mahu dikongsi. Sebuah bab seterusnya yang masih belum ditulis. Dan disitulah kita tertinggal, di antara realiti dan teka-teki, di antara pentas dan kehidupan sebenar. Kerana Hossan Leong, meskipun telah membuka sedikit tirai kehidupan mewahnya, masih menyimpan banyak rahasia yang belum terungkap. Sambungan di antara cermin kristal dan bayang-bayang masa lalu.
Pada suatu petang mendung di awal tahun 2025, ketika seluruh bandar Singapura bergegas dengan irama urban modern dan hiruk-pikuk yang tak pernah berhenti, Hossan Leong sedang berdiri sendirian di beranda penthouse miliknya di Scotts Road. Tangannya memegang secawan teh oolong dari koleksi eksklusif Jepun. Matanya memandang jauh ke Selat Johor yang nyaris tertutup kabus hujan. Ia bukan kali pertama beliau berdiri di situ, tapi setiap kali awan turun rendah, kenangan lama sering datang bertamu, perlahan, tenang, dan menghantui. Permulaan. Kejayaan yang tidak pernah diumumkan. Sesiapa yang mengikuti kerjaya Hossan hanya melalui media arus perdana mungkin menganggap bahwa beliau hanyalah seorang pelawak tempatan yang populer pada awal 2000. Tetapi mereka tidak tahu bahwa pada tahun 2006, ketika industri hiburan sedang melalui gelombang perubahan digital besar-besaran, Hossan diam-diam melaburkan semua simpanan hidupnya ke dalam satu syarikat permulaan kecil yang membina platform kandungan hiburan berasaskan langganan. Platform yang akhirnya menjadi sebahagian daripada konglomerat media Asia bernama Vistar Play. Saham kecil yang beliau beli dengan harga $120.000 Singapura ketika itu kini bernilai lebih $18 juta Singapura. Namun Hossan tidak baogio membicarakan hal itu secara terbuka. Dalam setiap temu bual, beliau hanya akan senyum kecil apabila ditanya tentang sumber keuangannya. Saya hanya berlakon dan menyimpan dengan bijak, katanya. Satu kenyataan yang separuh benar, separuh berasia. Rumah kristal dan dinding. Kenangan. Penthouse miliknya bukan hanya sekadar tempat tinggal. Ia adalah hasil perancangan selama 9 tahun, di mana setiap sudut dirancang sendiri oleh Hossan, dengan bantuan seorang arsitek Perancis yang beliau temui semasa menjalani penggambaran dokumentari budaya di Lyon. Ruang tamu dengan siling tinggi 6 meter dihiasi lampu gantung dari Murano, Itali. Dinding kaca yang membentang dari lantai ke langit-langit memantulkan bayang-bayang lampu bandar, mencipta ilusi seperti berada dalam ruang galeri seni masa hadapan. Tetapi dalam keindahan itu tersembunyi sebuah bilik kecil, satu ruangan misteri yang hanya dikunci dengan kunci fisikal, bukan elektronik. Pembantu rumah yang telah bekerja dengannya selama 15 tahun, seorang wanita Filipina bernama Maria, mengaku belum pernah masuk ke ruang itu. Yang dia tahu hanyalah Hossan akan mengunci diri di situ setiap malam ulang tahun kelahiran ibunya. Jejak keluarga yang terputus. Sedikit yang tahu bahwa ibu Hossan, seorang guru sekolah rendah berbangsa Hakka, telah meninggal dunia secara mengejut akibat stroke pada tahun 1998, ketika karier beliau baru mula menampakkan sinar. Tidak sempat mengucapkan selamat tinggal, Hossan membawa beban penyesalan itu sepanjang hidupnya, dan mungkin itulah sebab beliau tidak pernah membenarkan sesiapa menyentuh piano yang berada di ruang bacaan. Piano itu, menurut kata Maria, sering berbunyi lirih menjelang tengah malam, seolah-olah Hossan sedang berbicara dengan seseorang yang tidak lagi ada. Ayah beliau pula, seorang lelaki pendiam yang bekerja sebagai juru teknik radio semasa zaman penjajahan British, meninggalkan keluarga ketika Hossan baru berusia 10 tahun. Tiada siapa tahu kemana lelaki itu pergi. Tetapi baru-baru ini, sebuah surat lama bertarikh 1981 ditemui terselit di antara helaian buku harian ibunya, menunjukkan bahwa mungkin ayahnya masih hidup di sebuah kampung nelayan di Malaysia. Namun Hossan belum pernah menyebut tentang niat untuk mencarinya. Rakan-rakan dan musuh diam. Dalam dunia yang penuh pujian dan glamour, Hossan tetap menjaga bulatan sosialnya kecil. Antara yang masih rapat dengannya adalah Ivan Heng, seorang pelakon teater terkenal, dan Yvonne Lim, sahabat lama sejak zaman sekolah menengah. Mereka sering bertemu di villa tepi laut milik Hossan di Sentosa Cove, bermain catur, menonton semula film-film lama dari era Shaw Brothers, atau hanya berdiam diri menatap lautan malam. Tetapi tidak semua hubungan kekal baik. Dalam satu majelis tertutup anjuran yayasannya, seorang bekas produser yang pernah bekerja rapat dengannya pada tahun 1999, secara terbuka menuduh Hossan telah mengorbankan persahabatan demi wang dan peluang. Tiada reaksi dari Hossan malam itu. Hanya diam, lalu keluar melalui pintu belakang, menaiki kereta dan lenyap ke dalam malam.
Sebuah kehidupan yang belum selesai. Kini, meskipun dunia melihatnya sebagai lambang kejayaan, dengan galeri seni pribadi di Ubud, villa musim sejuk di Sapporo, dan syarikat produksi milik sendiri, masih ada kekosongan dalam mata Hosan yang tidak dapat disembunyikan oleh lensa kamera manapun. Setiap malam, selepas semua lampu dipadam dan semua pelawat pulang, beliau akan duduk di tepi jendela kaca, memainkan satu lagu lama yang sama di piano. Bulan mewakili hati saya. Mengapa lagu itu? Siapa yang diingatinya? Apa yang masih menghantui dalam bilik berkunci di hujung koridor penthouse itu? Hosan Leong, dalam diam, telah mencipta satu kehidupan yang begitu jauh dari awal mulanya. Tetapi semakin tinggi bangunan yang dibinanya, semakin panjang bayang-bayang masa lalu yang mengikutinya. Dan di antara senyumannya yang manis di kaca TV dan dunia nyata yang sunyi, masih ada satu kisah yang belum ditulis. Kisah tentang kehilangan, cinta yang tidak dinamakan, dan masa depan yang tidak diketahui. Dan kita hanya boleh meneka sampai bila dia akan terus berdiam? Malam itu hujan turun perlahan-lahan di luar jendela, menitik perlahan di atas kaca luas penthouse Hosan Leong. Di dalam, ruang tamu diterangi cahaya kekuningan dari lampu gantung kristal. Bukan kerana gaya, tetapi kerana beliau tidak pernah suka lampu putih yang terlalu terang. Terlalu nyata, katanya sekali dalam satu temu bual. Dan memang itulah dirinya. Seseorang yang selalu lebih selesa dalam bayang-bayang cahaya samar. Di sofa kulit Itali yang empuk, dia duduk termenung dengan sehelai selendang bulu lembut di pangkuannya. Jari-jarinya perlahan-lahan mengusap kain itu, seolah-olah mencari sesuatu yang tidak kelihatan. Selendang itu milik ibunya. Satu-satunya barang peninggalan yang beliau simpan tanpa pernah mencuci. Baunya, katanya, masih sama seperti malam terakhir mereka berbual. Malam sebelum ibunya rebah di dapur. Bayangan itu datang kembali, seperti selalu. Suara ibunya yang memanggil dari dapur kecil mereka di Toa Payoh. Bunyi air mendidih, bau teh panas, dan suara penyiar radio lama berlatarkan lagu Teresa Teng yang sayup. Ibunya menyebut sesuatu tentang masa depan, tentang jangan pernah takut gagal. Dan Hosan, dengan beg teater di tangan, hanya menjawab ringkas, saya akan buat mak bangga. Dia tidak sempat ucap selamat tinggal. Ketika dia pulang, ambulans sudah bergerak. Dan sejak itu, rasa bersalah menjadi bunyi latar dalam seluruh hidupnya. Tak pernah senyap, tak pernah benar-benar tenggelam. Bertahun kemudian, ketika berdiri di atas pentas menerima anugerah seni tertinggi dari Kerajaan Singapura, Hosan tidak mampu menahan air mata. Bukan kerana kejayaan, tetapi kerana rasa hampa. Mak tiada untuk menyaksikannya. Semua orang bertepuk tangan, berdiri memberi penghormatan, tetapi di dalam dirinya hanya ada satu suara. Mak, saya lambat sangat ke? Kejayaan demi kejayaan datang silih berganti. Studio teater sendiri, kontrak antarabangsa, jemputan ke Venice dan Seoul, tetapi apa yang orang tidak lihat ialah malam-malam panjang beliau menatap skrin komputer. Bukan untuk bekerja, tetapi menonton semula rakaman lama dirinya, mencari sesuatu. Barangkali mencari siapa dirinya sebelum semua ini. Siapa dia, sebelum penthouse, sebelum kemewahan, sebelum semua orang menyebut namanya. Satu malam, beliau menyelak album lama di perpustakaan pribadinya. Di dalamnya ada gambar lama. Dirinya dan seorang lelaki muda yang hampir sama wajah dengannya berdiri di tepi sebuah radio. Ayah, tiada nama, tiada tarikh, tapi mata lelaki itu redup, seperti menyimpan sesuatu yang terlalu berat untuk diceritakan. Hosan pernah bertanya pada ibunya tentang lelaki itu. Jawapannya hanya satu ayat. Ayah kamu ada kisah dia sendiri. Bukan semua orang tahu cara nak tinggal dalam dunia yang terlalu bising. Dan sejak itu, beliau berhenti bertanya, tetapi tidak pernah berhenti mencari. Apa yang membuatkan dia bertahan dalam dunia yang semakin keras? Jawapannya terletak pada malam-malam sunyi di penthouse yang sejuk, di mana dia berdiri menghadap cermin dan bertanya pada bayang-bayangnya, kau masih ingat siapa engkau dulu? Dia tahu bahawa semua ini, kereta mewah, penthouse, pelaburan jutaan dolar, bukan jawapan. Ia adalah lapisan. Lapisan yang menutup luka-luka lama yang tidak berdarah. Tetapi dalam diam, dia tetap cuba merawatnya, satu-satu.
Kadang-kadang dengan melukis, kadang-kadang dengan bermain piano, dan kadang-kadang hanya dengan bernafas perlahan. Ada satu malam, ketika tetamu sudah pulang dari satu jamuan amal, Hosan mendapati sepucuk surat tergelincir di bawah pintu, tanpa nama pengirim. Di dalamnya hanya tertulis, "Saya tahu tentang ayah kamu. Dia masih hidup. Tapi adakah kamu bersedia untuk tahu semuanya?" Jantungnya berdetak perlahan. Tangannya menggenggam surat itu erat. Dia tidak tidur malam itu, hanya berdiri lama di jendela, memandang keluar. Bukan untuk mencari jawaban, tetapi untuk mencari kekuatan. Karena kadang-kadang, kebenaran lebih menakutkan daripada bayang-bayang. Dan mungkin, dalam dunia yang serba sempurna ini, Hosan Leong masih sedang mencari serpihan dirinya yang tertinggal di lorong masa lalu. Dan kita, sebagai pembaca, hanya dapat berdiri dari jauh, menyaksikan dan menunggu, sama ada pintu itu akhirnya akan dibuka. Hosan tidak pernah menyebut kepada sesiapa tentang surat itu. Bahkan Maria, yang setiap pagi akan menyediakan sarapan tepat jam 7, dan setiap malam memastikan segala tirai ditutup rapat, juga tidak tahu bahwa tuannya menyimpan sepucuk surat berlipat di bawah bantal selama berminggu-minggu. Surat itu ditulis dengan tulisan tangan halus, sedikit condong, seolah-olah milik seseorang yang pernah belajar kaligrafi lama. Tapi apa yang benar-benar mengganggu Hosan bukanlah isi kandungannya, tetapi cara ia muncul. Tiada postman, tiada bunyi loceng, tiada kesan siapa yang menghantarnya. Hanya selembar kertas senyap, muncul seperti bayang-bayang, dan kemudian mula tumbuh dalam pikirannya seperti benih yang tidak dijangka. Beberapa malam berikutnya, dia mula bermimpi. Dalam mimpinya, dia berada di sebuah stesen kereta api lama, berpakaian seperti kanak-kanak usia 7 tahun. Di sekelilingnya, orang ramai berjalan laju, semuanya tanpa wajah. Tetapi di satu bangku kayu usang, ada seorang lelaki duduk diam, wajahnya kabur. Tetapi suara siulan lagu, Bengawan Solo, yang keluar dari mulutnya terasa terlalu nyata. Setiap kali Hosan mendekat, lelaki itu akan berpaling, dan mimpi pun terhenti. "Siapa dia?" bisik Hosan dalam satu sesi meditasi yang dijadwalkan oleh terapinya. Tetapi suara dalam dirinya tidak menjawab. Misteri bertambah apabila suatu malam, sewaktu membelek koleksi buku di rak antik peninggalan ibunya, Hosan menemui satu buku catatan kecil tersembunyi di balik sampul kulit palsu. Ia tidak tebal dan tidak kemas, tetapi di dalamnya tertera puluhan nama dan tarikh. Beberapa nama digariskan 2 kali. Salah satunya, Lee Chuan Fook, Max 1981. Yang membuatkan Hosan membeku ialah tulisan tangan itu. Sangat mirip dengan surat yang diterimanya. Dia terfikir, apakah ibunya selama ini masih berhubung dengan ayahnya? Atau, adakah nama itu milik orang lain? Mengapa dia tidak pernah mendengar nama tersebut disebut secara langsung? Dan lebih mengganggu lagi, siapa yang tahu tentang buku catatan ini, dan bagaimana surat itu tahu Hosan akan menemuinya? Selepas menerima surat itu, segalanya terlalu senyap untuk jadi kebetulan. Dalam masa yang sama, beberapa barang pribadi di penthouse mula berubah tempat. Sebuah patung kecil yang diletaknya di atas piano kini berpindah ke tepi rak buku. Sebotol minyak wangi lama, hadiah dari Yvonne 2 tahun lepas, didapati terbuka meskipun dia yakin tidak pernah menyentuhnya. Maria menyangka itu kerja pembersih profesional yang datang setiap 2 minggu. Tetapi Hosan mula merasakan sesuatu yang lain. Bukan seram, tapi dekat. Terlalu dekat. Dia mula mengamati orang-orang di sekeliling, pemandu kereta yang baru diupah, petugas concierge di bawah, bahkan pelukis jalanan yang sering berada di sudut Orchard Road. Apakah salah satu dari mereka adalah pengirim itu? Atau, adakah semuanya telah dirancang lebih awal? Seperti skrip dalam teater yang dia sendiri sedang lakonkan tanpa tahu akhirnya? Ketika itu, undangan datang. Satu surat rasmi dari sebuah arsip sejarah di Ipoh. Mereka mendakwa memiliki dokumen berkaitan dengan seorang Leong Chuan Fook yang pernah berkhidmat sebagai penyiar radio semasa zaman darurat. Arsip itu baru-baru ini dibuka kepada umum setelah diklasifikasikan rahasia selama lebih 40 tahun. Dalam surat itu tertulis, "Kami percaya maklumat ini relevan kepada seseorang dengan latar belakang seperti Anda.
Jika Anda bersedia, kami menjemput Anda datang sendiri untuk melihat. Tetapi di sudut kanan bawah surat itu, terdapat kop yang memudar. Dan di bawahnya, hampir tidak terlihat, simbol yang sama seperti yang tercetak pada nota pribadi ibunya di buku catatan lama. Sekuntum bunga teratai dengan 3 kelopak. Simbol itu tidak pernah disebut dalam keluarganya, tidak ada kaitan budaya Hakka, dan tidak wujud dalam koleksi motif yang biasa. Tetapi, entah mengapa, hati Hosan merasa seperti pernah melihatnya. Mungkin dalam mimpi, atau dalam sesuatu yang lebih tua, lebih jauh dari kenangan sedar. Dan disitulah dia berdiri sekarang, di antara dua dunia, satu yang penuh cahaya dan kejayaan, satu lagi diselubungi kabus dan rahasia lama. Setiap petunjuk yang muncul membawa lebih banyak persoalan. Siapakah sebenar ayahnya? Apakah ibunya menyembunyikan masa lalu yang lebih kompleks daripada yang pernah dia bayangkan? Dan siapa yang sedang mengarah cerita ini, jika bukan dirinya? Malam kian pekat. Di kejauhan, bunyi petir memecah langit. Hosan memandang ke arah cermin, dan buat seketika, dia pikir dia nampak seseorang berdiri di belakangnya. Bayangan samar dengan rambut pendek dan wajah yang terlalu akrab. Tetapi saat dia berpaling, hanya ada pantulan dirinya. Atau, mungkinkah bukan? Cerita ini belum selesai, dan barangkali ia baru saja bermula. Angin malam bertiup perlahan melalui celah jendela, yang dibiarkan terbuka sedikit. Cukup untuk membawa masuk hembusan udara, lembab dari luar. Dan cukup untuk menggoyangkan kelopak tirai sutra, yang tergantung diam sepanjang hari. Dalam ruang tamu yang hampir gelap, hanya disinari cahaya kecil dari lampu sudut antik, Hosan duduk di lantai kayu, memegang sehelai foto lama yang kini mulai luntur di tepi-tepinya. Gambar itu menunjukkan seorang budak lelaki, mungkin sekitar usia 7 atau 8, sedang berdiri di sisi seorang lelaki yang memakai baju batik dan topi fedora lusuh. Di belakang mereka, papan tanda kayu tua bertuliskan Radio Peninsular Broadcasting, IPO 1977. Hosan tidak ingat pernah melihat gambar itu. Ia seperti muncul begitu saja dari dalam buku catatan ibunya, terselit di antara halaman yang tidak pernah disentuh. Dia menatap lama, coba mengingati wajah itu, lelaki itu, yang tampak seperti dirinya, tapi juga tidak. Jam berdetik pelan, seperti detak jantung yang menahan nafas. Dalam keheningan, satu soalan lama mula timbul kembali. Adakah kehidupan ini benar-benar miliknya? Atau hanya sebahagian dari sesuatu yang lebih besar? Sesuatu yang sedang diarahkan oleh tangan-tangan yang tidak kelihatan? Di sudut ruang, piano hitam itu berdiri senyap. Malam ini, untuk pertama kalinya selepas bertahun-tahun, dia melangkah ke arahnya. Jari-jarinya, meskipun sedikit menggigil, menyentuh tuts putih dengan lembut, seolah-olah meminta izin. Nada pertama yang keluar bukan dari lagu Teresa Teng seperti selalu, tetapi satu melodi aneh, asing, yang entah bagaimana terasa terlalu akrab. Seperti lagu yang dia pernah dengar dalam mimpi atau dalam kandungan suara ayah yang tidak pernah dia kenal. Dan di saat itu, bayangan di cermin kembali muncul, lebih jelas daripada malam sebelumnya. Seorang lelaki berdiri di belakangnya. Tapi kali ini, dia tidak berpaling. Tidak kerana takut, tetapi kerana mungkin dia tidak perlu, karena kadang-kadang jawaban bukanlah untuk dijawab. Kadang-kadang, kita hanya perlu duduk diam, mendengar melodi yang perlahan-lahan, membuka pintu-pintu lama yang selama ini terkunci. Bukan dengan kunci, tetapi dengan ingatan dan kehilangan. Di luar, hujan mula turun. Bukan deras, tetapi cukup untuk menutup bunyi dunia. Dan di dalam penthouse yang megah, penuh lampu senyap dan dinding kaca, Hosan Leong akhirnya menutup matanya. Apakah dia akan ke Ipoh, seperti yang disuruh dalam surat itu? Apakah lelaki dalam foto itu benar-benar ayahnya? Atau semua ini hanya permainan kenangan? Samar, terputus-putus, yang datang kembali untuk menguji apa yang masih tinggal. Tiada siapa tahu pasti. Dan mungkin, dia pun tidak tahu. Kerana dalam dunia ini, tidak semua kisah akan menemukan titik noktah. Ada yang hanya berhenti di suatu tempat, membiarkan kita mendengar gema-gemanya dalam diam, dan menunggu. Mungkin untuk malam esok.
mungkin untuk satu mimpi yang belum selesai.